Menuntut hutang dipercayai menjadi punca seorang pesara polis dibunuh sebelum mayatnya ditemui di sebuah kubur sedalam 0.9 meter di kebun kelapa sawit di Batu 26 Kahang. Ketua Polis Johor Dato' Ayub Han Maidin Pichi berkata, hasil soal siasat awal terhadap dua suspek berusia 37 dan 41 tahun mangsa dipercayai memberi sejumlah wang kepada suspek untuk penyagaan. Beliau kata hubungan dua suspek dengan mangsa Su Kim Chiang, 54 tahun, adalah kawan lama dan bersahabat baik. Malah mangsa juga sudah banyak kali memberikan pinjaman wang kepada suspek bagi tujuan peniagaan. So, polis percaya mayat yang jumpai ditanam di kebun kelapa sawit tersebut dan penemuan sebuah motosikal dalam Sungai Kahang ini ada kaitan dengan kehilangan seorang lelaki bangsa Cina tuan-tuan bersama motosikalnya yang dilaporkan hilang pada 31 Ogos. Tahun 2020 tuan-tuan. Lelaki Cina tersebut Su Kim Chiang tuan-tuan, 57 tahun, merupakan seorang pesara kawan khas tuan-tuan daripada kampung Selatan Kahang Kelong tuan-tuan. Dan mayat ini kita telah bawa balik ke hospital tuan-tuan dan kita telah panggil keluarga dia untuk pengecaman mayat tuan-tuan. Tetapi memandangkan mayat ini telah uzur tuan-tuan dan sedang dalam proses perebutan, waris tidak dapat mengecam. Cuma waris mengesahkan bahawa baju dan seluar yang dipakai oleh mayat ini memang baju yang dipakai oleh Su Kim Chiang semasa beliau hilang. So kita masih lagi menunggu pengesahan DNA tuan-tuan. Ayub Han berkata hasil soal siasat baki hutang suspek hanya tinggal RM2,500. Menurutnya, lokasi mayat ditemui di kebun kelapa sawit iaitu 20 km dari tempat mangsa dilaporkan hilang pada 31 Ogos lalu.